Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Adnan Faisal, founder Perdana komputer. Kepakaran kita adalah membantu anda membaiki, menyelenggara dan menaik taraf komputer mengikut bajet, mengikut kegunaan dan bajet anda. Hai, selamat datang. Yang join live kita lagi petang ni, okay? Join santai je. Teman saya unboxing satu lagi laptop Lenovo hari ni. Alright, teman saya unboxing satu lagi laptop Lenovo, guys. Okay. Hai yang baru join, jangan lupa like, love dan share. Macam biasa, jangan lupa like, love dan share. Hello, hi. Jom, hari ni kita nak unboxing laptop Lenovo Ideapad. Laptop Lenovo Ideapad ni kenapa dia menjadi kegemaran ramai? Yang baru join jangan lupa like, love dan share. Kenapa dia menjadi kegemaran ramai? Disebabkan dia didatangkan dengan Office Home and Student yang bernilai 529. Hai Nina Zarina, selamat datang ke live kita. Jangan lupa like, love dan share macam biasa. Saya nak unboxing Lenovo Ideapad 3. Kenapa dia menjadi rebutan? Dia menjadi rebutan student-student. Sebab apa? Dengan spek dia yang okey, yang elok. Siti Nur Cahaya, selamat datang ke live kita. Kita nak unboxing Lenovo Ideapad yang bernilai RM2,280 dan didatangkan sekali dengan Microsoft Office Home and Student Lifetime Warranty. Maksudnya anda tak akan di-issue anda punya deactivated ke apa ke kan. Dia dah bagi free yang bernilai RM529 sekali dengan anda beli laptop ni. Alright, so ini yang specialnya. Dengan RM2,280 tak dapat di mana-mana dengan brand lain dengan spek yang macam ni. So jom kita unboxing sama-sama. Dia Lenovo Ideapad 3 ni. Dia yang baru join jangan lupa like dan share. Boleh tak saya nak tanya korang, adakah kita punya live ni ataupun sound dia clear? Tolong komen clear dekat bawah. Kita tengok sama ada kita boleh clear ke tak untuk kita teruskan lagi. Alright, kalau clear, komen clear. Thank you yang like, love dan share. Korang memang very supportive. Korang memang sangat-sangat suka memberikan manfaat kepada orang lain. Korang suka sharekan kepada orang lain. Thank you sangat-sangat yang like, love dan share tu. Alright, so kalau clear tolong komen clear. Hi, thank you. Kalau clear, komen clear supaya kita dapat teruskan lagi live kita ni. Siapa nak tengok laptop Lenovo Ideapad 3? Tadi kita unboxing laptop Lenovo Ideapad 5. Sekarang ni kita unboxing Lenovo Ideapad 3. Yang menjadi kegemaran ramai sangat orang disebabkan dia didatangkan khas sekali dengan Microsoft Home and Student Lifetime usage. Tak akan ada masalah deactivated dah lepas ni. Alright, jom kita unboxing.
laptop Lenovo i3. Alright, yang baru join jangan lupa like, love dan share. Thank you sebab yang share kan live kita ni, thank you. Yang join lagi petang ni, thank you. Kita saja sebagai orang kata apa, saja nak share tips. Okay, macam biasalah, dia punya adapter sama. Adapter yang best dia tak, macam saya cakap tadi, okay, dia disekalikan dengan power cord dengan adapter dia sekali. So dia tak perlu banyak wire lah. Itu yang bestnya laptop Lenovo Ideapad ni. Alright, dan memang dah ramai sangat belilah, okay, untuk laptop Lenovo Ideapad ni, sebab memang harga dia berbaloi dengan spek. Okay, so jom kita tengok apa lagi yang diberikan. Okay, itu saja yang diberikan, dan juga dia diberikan dengan okay. Okay, dia diberikan sekali dengan ini. Okay, ini untuk apa ni? Okay, ini adalah dia dipanggil, dekat sini tulis HDD upgrade kit ataupun hard disk upgrade kit. Kalau anda nak tambah hard disk ataupun solid state drive ataupun nak tambah storage dalam laptop tu boleh, tapi make sure anda simpan ni upgrade HDD upgrade kit ni. Dia ada SATA kabel, ada SATA slot, dan juga ni ada untuk tambah hard disk lah, senang cerita, untuk tambah hard disk di dalam laptop. So kalau anda beli laptop Lenovo ke laptop apa-apa yang ada ni, simpan supaya nanti kalau anda nak upgrade senang, ada kabel ni. Kalau tak, nanti anda tak boleh nak upgrade dah kabel ni. Dan sebab kabel ni tak ada, anda kena beli pula kabel ni nanti. Okay, so make sure anda simpan ni. Okay, safety and warranty guide macam biasa. Ini Lenovo pula. Alright, Lenovo punya setup guide, boleh baca untuk first time yang beli laptop, boleh baca dulu. Okay, thank you yang like, love dan share. So jom kita tengok design untuk ni, macam lebih kurang macam laptop Lenovo Ideapad dia sama macam mana-mana pun sebenarnya. Okay, sama je macam mana-mana punya laptop. Alright, so design dia macam ni. Okay, Lenovo Ideapad didatangkan dengan design yang futuristik sikit sekarang. Dulu design dia tak berapa okey sangat, biasa-biasa je, tapi sekarang better. Okay, tapi untuk laptop yang murah ni tak ada masalah. Alright, ni tempat airflow dia macam saya cakap sebelum ni. Okay, jangan guna laptop dekat tempat yang keras, tempat yang lembut. Dia akan tutup airflow ni, dia akan jadi panas laptop anda nanti. Okay, so make sure buat kerja atas meja lah, paling selamat. Okay, Allah. Dan make sure korang jangan minum air atas meja tu, sebab banyak isu datang yang repair dengan kita, air tumpah, lagi-lagi zaman PKP ni kan, anak-anak dekat rumah. So better jangan buat kerja sambil minum air, ataupun air tu diletak di atas meja yang ada laptop. Dia akan membuatkan masalah-masalah macam ni lah. Okay, so kita tengok di sebelah kiri laptop ni. Okay, di sebelah kiri laptop ni ada 2 USB port. Okay, dia didatangkan dengan 3 USB port, 1 HDMI ni. HDMI ni untuk anda connectkan dengan external monitor. Okay, dan ini adalah DC jack port untuk anda charge anda punya inilah laptop ni. Alright, dan di sebelah kiri pula, di sebelah kanan pula, okay, ada satu SD card dan juga audio jack punya slot untuk anda letak earphone, ataupun yang ni untuk memory card lah. Okay, SD card orang panggil. Okay, jom kita tengok design dia. Design dia lebih kurang macam tadi, kecil pun macam tadi. Okay, design lebih kurang, cuma spek yang berbeza. Alright, spek dia adalah berbeza. Okay, apakah spek dia ni? Spek dia ni adalah spek i3. Dia menggunakan Intel i3. Untuk yang nak menggunakan basic software, okay, ini adalah saya rasa ni dah kira maksimum lah untuk anda nak gunakan untuk basic software, untuk tengok movie, untuk nak buka Google Chrome, Microsoft Office, YouTube, okay, dengan lagu Spotify ke. So spek yang macam ni kira dah maksimum untuk anda yang nak buat tu. Okay, Hai Fizi Rahim, selamat datang ke live kita. Jangan lupa like, love dan share macam biasa. Okay, so di atas ni ada webcam. Okay, and then dia ada orang panggil untuk tutup webcam tu lah. So tak payah ada tampal-tampal dengan stiker ke kan. Alright, screen dia adalah, dia didatangkan dengan 14 inch Full HD. Laptop ni adalah Full HD. Okay,
So anda boleh tengok keyboard dia jarak sikit lah, okay, berbanding dengan yang tadi. Tapi lebih kurang je design dia, okay, lebih kurang sahaja design dia. Dan yang best juga, dia didatangkan dengan Dolby Audio punya speaker. So speaker dia sedap lah, dan kuat. Okay, tapi yang tadi punya Lenovo Ideapad 5 pun sama juga. Hai, thank you yang like, love dan share. You guys sangat amazing. Hai Muhammad Safwan, jangan lupa like, love dan share macam biasa. You guys sangat-sangat amazing. Okay, kita tengah unboxing laptop Lenovo Ideapad 3 yang menjadi kegemaran ramai orang sekarang ni, dengan bajet dia yang murah dan didatangkan khas sekali dengan Microsoft Office Home and Student. Okay, dia datangkan khas dengan Microsoft Office Home and Student yang bernilai RM529. Tu yang ramai gila orang grab. Okay, yang ramai gila orang grab untuk laptop Lenovo Ideapad ni. Alright, so boleh nampak okay. So apa lagi saya nak cakapkan? Okay, itu saja. Okay, kita cakap rap pasal spesifikasi dia. Ya, itu yang baru join, yang like, love dan share. Thank you sangat-sangat. You guys sangat amazing. Okay, so macam biasa saya reviewkan dia punya CPU. Dia menggunakan i3 10 generation. Sekarang ni paling latest 11 generation. 10 generation adalah generation yang ke bawah satu lagi. Okay, so dia menggunakan i3 10 generation. Sekarang latest 11 generation, 4GB RAM. Okay, storage dia RAM 4GB ni minimum untuk Windows 10. Okay, untuk anda yang menggunakan basic software minimum 4GB. Kalau 8GB lagi okay. Alright, so apa lagi, dia didatangkan juga dengan 256GB SSD. Hai yang baru join, jangan lupa like, love dan share. Thank you siapa yang like, love dan share. You guys sangat amazing. Okay, manalah tahu kawan-kawan anda juga sedang mencari komputer dan tak tahu macam nak cari komputer. Okay, kita pun akan sharekan tips-tips kepada anda. Alright, so dia datangkan 256GB SSD. Macam saya cakap macam biasa, jangan beli laptop baru yang menggunakan hard disk. Make sure dia gunakan SSD as a main storage. Maksudnya storage yang utama dia adalah SSD. Kalau second storage dia HDD ataupun hard disk, tak ada masalah. Okay, kalau anda beli hard disk, insyaAllah laptop anda akan dalam masa 5 hingga 6 bulan akan jadi slow lepas tu. Okay, itu yang kita tak nak tu. Okay, dan Windows 10 Home Single Language. Okay, didatangkan dengan Windows 10 Home Single Language. Apa beza Windows 10 Home dengan Windows 10 Pro? Beza dia adalah security dia. Okay, ada banyak feature-features yang membezakan. Anda boleh Google, okay, apakah membezakan Windows 10 Home dengan Windows 10 Pro. Alright, okay, so alright, ini sahaja okay, review kita untuk laptop ni. Apa lagi yang saya nak cakap? Okay, dia boleh upgrade 4GB tu dia soldered. So dia ada satu slot saja untuk RAM. RAM boleh tambah untuk satu slot sahaja, 16, 8 ataupun 4GB. So maksimum dia boleh pergi 20GB sahaja. Okay, kalau anda tambah 16GB jadi 20 lah. 4GB tu dia dah soldered, maksudnya dia dah tertanam dekat dalam motherboard dia. Okay, so itu sahaja daripada saya. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Harga dia adalah RM2,280. Kita akan bagi, siapa yang join Telegram kita dapat 4 free gift yang kita bagi. Alright, 4 free gift kita bagi. Kita installkan basic software. Bila anda dapat, anda dah boleh terus guna. Kita bagi wireless mouse yang ada warranty setahun. And then kita bagi juga internet security 1 tahun. Bit Defender internet security, anda boleh Google. Bit Defender internet security ni antara yang paling top sekali. Kita bagi free. And then kita bagi juga postage ataupun delivery free untuk yang berdekatan 15km. Kalau postage, the whole Malaysia sama saja harga dia. Okay, sorry, sama saja free kita bagi. Alright, cuma yang berdekatan sini kalau nak delivery, nak dapat cepat, kita akan bagi free 15km yang pertama. Lepas tu balance tu anda kena bayar lah. Okay, so thank you yang join petang ni, yang like, love dan share. You guys sangat-sangat amazing. Thank you sebab Adnan petang ni. Okay, jumpa lagi di lain waktu insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.